Bro. Alah, ada ni lagi. Ha, Tupai, apa kau nak? Tolong aku hantar surat ke Jitra boleh? Aku bagi 60 sen. Ha? Jitra? 60 sen? Boleh. Boleh pula. Hantar sendirilah. Derita, oh derita, engkau di mana-mana. Aduh, itu tulang kering. Mimpi kah aku ni? Ini kenyataan, bang. Nak hantar surat ke Jitra, nak bagi 60 sen pun member gelak. Okeylah tu kan. Jauh tu. Huh, nak buat macam mana bang? Girlfriend orang sana. Tak apa. Pos Malaysia kan ada. Hantar je kat mana-mana kat Malaysia. 60 sen je. Nasib baik ada pos Malaysia.